Saya tak kirimin anune ya. Lingit. Lho kat nganune Tak buku aja tuh. Itu seorang. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah. Ya, apa kabar Kak Manja, kawan-kawan semua, rekan-rekan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustazah. Siapa Kak Aida tuh? semuanya. Siapa tuh? Indonesia ya? Ika? Bukan. Saya Ika. baru gabung, Ustazah. Oh, daripada grup mana tuh? Saya dari Tangerang, dari Indonesia. Tangerang, Masya Allah. Selamat bergabung. Iya. Terima kasih, Ustazah. Sama-sama. Oke, kita boleh mula Kak Anja ya? Auzubillahiminasyaitonirrajim. Jom kita baca suratul Fatihah dengan khusyuk. Siapkan alat tulis menulis. Siapkan Al-Quran. Siapkan niat, jiwa dan raga. Semoga pada malam hari ini kita menjadi lebih baik dari malam semalam. Kita bacakan suratul Fatihah bagi diri kita. Semoga Allah membuka apa-apa yang masih tertutup. Pintu-pintu hidayah, taufik. Ya Allah, iftah lana abwabal barakah, abwabal hidayah, abwabal taufik, abwabal rizq, abwabal afiyah, abwabal maghfirah, abwabal barakah, abwabal hasanat. Bibarakati wa bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Oke, Kak Manja, standby Asmaul Husna ya. Recording in progress. ولله الأسماء
husna fad'uuhu biha. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin. Semua suara tutup, semua suara tutup. Satu orang je, cakap Anja je. Ya Aziz. Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khalik, Ya Barik, Ya Musawwir. Bukan barik, barik. Hamzah. Ya Hamzah belakang tu bukan huruf kaf. Baik, Ustazah. Ya Barik, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahhar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi'. Sudah sambung? Teruskan. Ya Mu'izzu, Ya Muzillu, Ya Sami'u, Ya Basir, Ya Hakam, Ya Adlu, Ya Latif, Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur. Ya Ghafur, Ya Syakur. Lari dah lagu tu. Ya Ghafur, Ya Syakur. Ya Aliyu, Ya Kabir. Ya Hafid, Ya Muqit. Ya Hasib, Ya Jalil. Ya Karim, Ya Raqib. Ya Mujib, Ya Wasi'. Ya Hakim, Ya Wadud. Ya Majid. Ba'id, Ya Syahid, Ya Haqqu. Ya Wakil, Ya Qawiyu, Ya Matin, Ya Waliyu, Ya Hamid. Mahsi, Ya Mubdi'u, Ya Mu'id. Ya Muhyi, Ya Mumitu, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya Wajid. Ya Majid, Ya Wahid, Ya Ahad, Ya Samad, Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Awal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Wali, Ya Muta'ali, Ya Barrum, Ya Tawwab, Ya Muntaqim, Ya Afu, Ya Rauf. Ya Malikal Mulki, Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Muqsid, Ya Jami', Ya Ghaniyu, Ya Mughni, Ya Mani', Ya Darru, Ya Nafi', Ya Nur, Ya Hadi, Ya Badi', Ya Baqi, Ya Waris, Ya Rashid, Ya Sabur. La ilaha illallah, la ilaha illallahul mawjudu fi kulli zaman, la ilaha illallahul ma'budu fi kulli makan, la ilaha illallahul mazkuru fi kulli lisan, la ilaha illallahul ma'rufu bil ihsan, la ilaha illallahu kulla yawmin huwa fi sya'an. La ilaha illallah amanal aman min zawalil iman wa min fitnatis syaitan. Ya qadimal ihsan kam laka alaina min ihsan ihsanukal qadim. Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Ghafur, Ya Ghaffar. Ighfir lana warhamna وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين. Alhamdulillahilladzi ahad al-fardus samad alladzi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dambi faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, hari ini kita teruskan pengajian kita, tapi sebelum itu Ustazah nak sama-sama kita membacakan doa untuk keluarga daripada Kak Anik. Kak Nuraini Mansur, salah seorang daripada pelajar Ustazah yang selalu berkhidmat, membawa Ustazah ke mana-mana. Kak Manja dengar ya? Dengar Ustazah, dah tahu dah. Berita duka. Ya. Adik kepada Kak Nuraini Mansur, yakni Encik Anwar bin Mansur. Beliau telah menghadap ke hadrat ilahi pada semalam dan tadi dikebumikan. Kita mohon sama-sama di majlis yang mulia ini, semoga doa kita diaminkan oleh para malaikat dan semua kita membacakan suratul Fatihah untuk hadiah kepada beliau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan ila hadrati akhina Anwar bin Mansur. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhum wa akrim nuzulahu ya Allah wa wasi' madkhalahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal kullu a'mal salihah. Allahumma ighfir dhunubahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma undur ilaihi bi 'ayni rahmatika ya karim ya arhamar rahimin. Wa ila hadrati kulli jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal walidina wa rahmatika kama rabbawna shighara wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat wa qadil hajat wa ghafirud dhunuba wal khati'at ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, kita akan meneruskan nama-nama hari kiamat yang Imam Al-Ghazali menuliskan dalam kitab yang beliau tulis, yang Ihya Ulumuddin, daripada rentetan kalimat demi kalimat. Kita sudah berada pada nama yang kesekian ya. Nama kesekian itu kira dah nak masuk berapa itu Kak Manja? 59 Ustazah. Yang terakhir 59. Ya, tolong baca yang terakhir sekali apa? Sebentar Ustazah. Kami buka. Yakni yauma barizun. Hari-hari kiamat itu bukan hanya perlu hari kiamat bukan hanya perlu diimani, bukan hanya perlu diyakini. Hari kiamat adalah sesuatu yang perlu disambut dengan amalan. Kita tak naklah hidup di zaman kiamat, betul. Kita nak Allah tidak menampakkan kepada kita hari kiamat. Tetapi keyakinan akan hari kiamat tidak cukup. Hari kiamat itu tidak dihadapi, tolong mutekan suara ibu-ibu. Tolong mutekan suara. Ini kelas tapi bising-bising ya. Apa pegang ini Kak Manja? Sudah di-mute kan? iPhone tu siapa? Suraya, Nur Zarina. Tolong mutekan dulu ya. Okey. Yang ke-59 ni Ustazah. Nak baca ke?
Tak apa. Okey, Apa? saya buka dulu. Ibu-ibu, hari kiamat adalah salah satu daripada rukun iman. Percaya kepada hari kiamat. Tapi hari kiamat itu tidak hanya untuk dia dipercayai, diyakini. Tapi atau ditakuti. Ya. Oh, mau kiamat dunia. Ui, takutlah. Oh, mau kiamat dunia. Macam mana keadaannya? Hanya pertanyaan-pertanyaan, hanya ketakutan-ketakutan yang akan kita persiapkan diri kita untuk hari kiamat. Hari kiamat itu bukan hanya untuk diyakini, diketahui, tetapi harus diadakan satu persiapan. Pastinya persiapan kita adalah keteguhan iman. Allahumma ya mughallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinil Islam. Jadi kita nak sama ada itu kiamat kecil, yakni kematian, atau kiamat hancurnya dunia, kita punya iman tetap maintain. Iman kita betul naik turun. Tapi jangan sampai ketika iman kita turun, kiamat mendatangi kita. Wali'adubillah. Kita nak sentiasa berada di majlis-majlis yang indah, yang mulia, yang sentiasa menjadikan kita selalu beringat, selalu mendapat tazkirah untuk diri kita masing-masing. Maka pada hari ini kita melanjutkan. Ya Allah, pandanglah kami dengan pandangan kasih sayang-Mu, dengan kami punya usaha-usaha, Ya Allah. Ya, kami berusaha untuk, walaupun kami tidak menghatamkan Al-Quran setiap bulan, tapi kami insya-Allah mengkaji setiap malam untuk kami dapatkan taufik dan hidayah untuk membimbing kami. Di umur kami yang muda mungkin kami lalai, tapi kami nak pastikan umur kami yang ada berbaki ini tetap melakukan sesuatu yang mendatangkan keredaan-Mu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Silakan Kak Manja sebutkan yang last kali. Okey, yang last kali iaitu aduh, sekejap saya katnya nak co-hostkan Asfar. Okey, yang terakhir iaitu hari mereka keluar dari kubur masing-masing dengan jelas nyata, tidak akan tersembunyi kepada Allah sesuatu pun dari hal keadaan mereka. Pada saat itu Allah berfirman, siapakah yang menguasai kerajaan pada hari ini? Allah sendiri menjawab, dikuasai oleh Allah yang Maha Esa, lagi Maha mengatasi kekuasaannya segala-galanya. Surah ke-40 ayat ke-16. Surah 40. Itulah sekali ya. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, stand by Ibu. Jangan buka suara. Tolonglah saya. Okey, baik. Kita mulakan dari surah Wasyamsi wa duhaha. Wal qamari idza talaha. Semua yang rajin sembahyang duha pasti dia hafal ini surah. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Ayo berangkat ke surah Asy-Syams. Kita lihat pada ayat yang ke 11. Laju sikit. Ayat yang ke 11. Bagi yang baru masuk, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Walaupun anda sudah berada pada nama yang ke-59, anda tidak terlambat. Kerana nanti boleh dengar recording, ataupun anda boleh teruskan dengan membaca buku, ataupun anda mungkin ambil nota. InsyaAllah Tuhan sentiasa menghargai kehadiran anda. Kita masuk pada ayat ke-11 surah Asy-Syams, wa syamsi wa duhaha. Okey, baik. Cerita atau sejarah di dalam surah Asy-Syams wa duhaha ini, wa syamsi wa duhaha ini adalah cerita kaum Samud. Kaum Nabi Soleh yang menyembelih unta. Dinasihati jangan menyembelih unta itu, tapi mereka menyembelih unta yang keluar dari batu. Unta yang keluar dari balik gunung. Kadzabat Samudu bitaghwaha. Kaum Samud telah mendustakan Rasul karena mereka sudah tagha. Bitaghwaha, bukan bitaqwaha ya, bitaqwaha, bitaghwaha. Tagha, melampaui batas. Idzin ba'atha ashqaha.
ketika bangun orang yang paling celaka di antara mereka. Dia bangun, maksudnya dia bangkit untuk apa? Faqala lahum Rasulullah. Lalu Nabi Saleh berkata pada mereka, Naqatullahi wa suqiyaha. Ini unta, biarkan unta betina ini. Naqatullah. Unta betina ini dibiarkan, ya. Jangan kamu bunuh dia. Ada giliran minum. Hari ini giliran unta, besok giliran kamu. Kalau hari ini giliran unta, kamu tak boleh minum dari perigi itu, dari sumur itu. Besok kamu pula, bila kamu besok minum, unta pula tak minum. Jadi sampai sebegitu hinanya mereka mendustakan para nabi sehingga Allah mempersilakan unta minum ini hari, kamu tak boleh minum, ya. Jadi begitulah ibu-ibu, bila Allah menyekat rezekinya, apalagi berupa air, ya, karena nak memberi satu pengajaran dan pelajaran kepada kaum Thamud ini, maka mereka pun dibisiki oleh syaitan dan mereka pun menjadi kesyaitanan dan mereka menyembelih unta ini. Fakadzabuhu fa'aqaruha. Mereka mendustakan nabinya, mendustakan mukjizatnya, mereka menyembelih aqar. Fa'aqaruha. Okey, bulatkan perkataan fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Karena mereka pergi sembelih itu unta, naqatullah, maka Tuhan membinasakan mereka. Lalu Tuhan meratakan mereka dengan tanah. Salah satu nama hari kiamat ialah Yaumudamdam. Ada di situ fadamdama alaihim. Mereka kemudian dibinasakan. Maka diberitahu bahwa salah satu nama hari kiamat ialah Yaumudamdam. Dibinasakan, diratakan dengan tanah. Fasawwaha, diratakan dengan itu. Apa? Rata dengan bumi. Jadi tak nampak lah kan. Tadi ada gunung, ada bangunan, ada ini, semua rata. Jadi begitulah nanti hari kiamat. Ketika terjadi tiupan, maka seluruh bumi rata. Yaumudamdamah. Yaumudamdamah. Wala yakhafu uqbaha. Allah tidak takut terhadap akibatnya. Maksudnya Allah tidak kesian, Allah tidak peduli. Ya, dengan akibat yang terjadi nanti karena mereka yang kena menanggung akibat itu, bukan Allah. Okay, itu yang pertama. Yaumudamdam. Berikutnya. Kita pergi kepada surah Ibrahim. Ayat 22. Ibrahim ayat 22. Okey. Ayat 22. Baca Kak Manja. Bismillahirrahmanirrahim. Pendek je. Saya tak nak baca semua ini. Okey. Saya tak nak explain semuanya karena Ustazah pernah explain pada kelas yang janji iblis kepada manusia. Kelas Kak Anja tu. Okey, Ustazah nak yang Ayat 22 ya. 22. Dari atasnya panjang. Waqala syaitan ya Ustazah. Ya. Waqala syaitan
Wa qala syaitanu lamma qudiyal amru Stop situ. Oke. Wa qala syaitan, dan syaitan berkata, lamma qudiyal amru, lamma qudiyal amru, ketika telah diputuskan urusan itu. Hari kiamat disebut Yaumul Qadha. Maksudnya hari ditunaikan segala-galanya. Pembalasan ditunaikan, janji Allah ditunaikan, hisab dijalankan, mizan ditegakkan. Al-amru yauma idzil lillah. Pada hari itu semua urusan atas Tuhanlah semua. Yaumul Qadha. Yaumul Qadha. Lamma qudiyal amru. Saya nak tak cari ada yang qadha, perkataan qadha tu. Jadi pada waktu itu syaitan berkatalah, innallaha wa'adakum wa'adal haq. Manusia, sesungguhnya Allah berjanji padamu dengan janji yang benar. Ini situasi di waktu hari kiamat. So nama lain daripada ini adalah Yaumul Qadha. Yaumul Qadha, hari ditunaikan segala urusan, pembalasan, pemberian hak, semualah. Okey, Kak Manja nampak ya? Nampak sudah. Okay, ibu yang lain kalau tak faham boleh chat atau terus potong saya cakap. Silakan. Kalau macam tak ngam ke, tak ci ke. Nampak dia kudia ditunaikan. So, Yaumul Qadha. Jadi, bukan ialah ditunaikan, dijalankan. Ya. Hari dilaksanakannya segala urusan. Dikembalikan hak orang yang pernah dianiaya. Ya kan? Okey. Berikutnya. Hari kiamat juga disebut Yaumul Qadha, sudah Yaumil Ma'lum. Ma'lum, Yaumul Ma'lum. Atau Yaumul Ma'lum. Yaumul Ma'lum. Mim, ain, lam, waw, nun. Waw, mim. Ma'lum. Kita nak artikan apa tu Yaumul Ma'lum tu? Hari yang dimaklumi ke? Tak, maksudnya saya nak ambil itu adalah perkataan iblis. Ya Allah. Di surah apa ibu? Hijr. Surah Hijr. Ketika iblis meminta untuk di sebelah Nabi Ibrahim, surah Ibrahim itu surah Al-Hijr ibu. Surah 15 ya. Coba tengok tentang bagaimana permohonan iblis kepada Allah. Permohonan iblis kepada Allah, dia duduk di ayat berapa ibu? Surah Al-Hijr. Andirni ila yaumi yub'atsun 1 ayat 36 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini adalah dialog antara iblis dengan Allah. Ya, dia bermula dari mana tu? Oh, dia bermula dari ayat 28. Tapi Ustazah tak perlu baca dari ayat 28 karena ibu dah biasa baca ayat ni kan. Ustazah yakin antum semua tahu perjalanan Nabi Adam ketika mula-mula diciptakan oleh Allah tu kan.
suruh sujud. Qala lam akun. Qala lam akun li asjuda li basharin. Saya tak nak sujud kepada bashar ni. Khalaqtahu min salsal min hama'im masnun. Kau cipta dia daripada tanah liat yang kering. Ya, lumpur yang hitam. Buat apa saya nak sujud sama dia? Saya lagi mulia. Kemudian Allah usir iblis. Fakhruj minha fa innaka rajim. Wa inna alaika la'nat ila yaumiddin. Halo ibu-ibu. Allah kata, okey, tak mau sujud, tak apa. Fakhruj, keluar kamu dari sini. Fa innaka rajim, karena engkau adalah rajim. Rajim. Rajim artinya terkutuk. Kita a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Dia punya kedudukannya sebagai makhluk yang rajim. Agaknya itu jugalah yang kita selalu sebut rejim. Ya Kak Manja. Malaysia ada sebut kata rejim. Kalau ada pemerintah yang jahat, mungkin macam ada. setan macam setan jahatnya. Dia kata rejim Zionis. Iya kan? Indonesia pun pakai juga kan ibu-ibu ya? Rejim. Jadi rejim tu bahasa Arab. Fa innaka rajim, engkau terkutuk, maka kita pun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi asyaitan ar-rajim. Wa inna 'alaika la'nata ila yaumiddin. Allah kata, dan atas kamu laknat hingga yaumiddin. Ini kita dah bincang. Nama lain hari kiamat ialah yaumiddin. Macam surah Al-Fatihah, Maliki yaumiddin. Tu dah bincang di awal-awal kelas dulu. Kemudian qala rabbi, wahai Tuhan. Iblis berkata rabbi, dia pun berkata rabbi juga ya. Dia sekarang sedang mengajukan proposal. Doanya berisi minta panjang umur. Fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Tolong bagi aku masa sampai yaumi yub'atsun. Nama lain hari kiamat ialah yaum, selain yaumuddin adalah yauma yub'atsun. Hari ketika di mana mereka dibangkitkan. Yauma yub'atsun juga, yaumul ba'ats, yaumu yub'atsun sudah dibincang dulu dah. Hari ini kita nak masuk pada tambahan. Kemudian Allah kabul tak Ustazah? Syaitan punya doa tu, iblis punya doa tu Allah kabul tak? Ya. Qala fa innaka minal munzarin. Okey, boleh? Kamu akan diberi tangguh. Sesungguhnya kamu tergolong orang-orang yang diberi tangguh. Jadi, mereka yang diberi tangguh termasuk iblis ni lah. Tak mati-mati. Okey? Ila yaumil waqtil ma'lum. Sampai hari yang ditentukan waktunya. Nama lain hari kiamat ialah waqtil ma'lum. Waqtil ma'lum. Okey? Bagi tanda. Okey, selesai. Selesai bagian itu, kita pindah ke nama keberapa sekarang? Ketiga ya? Untuk malam ini nama ketiga ya? Dua kayaknya Ustazah. Kodok. Baru kodok saya maklum. Ya, sekarang nama ketiga lah. Iya. Sekarang Aduh, ada masalah saya punya handphone ni. Tadi dah bagus-bagus, sekarang dia dah lari bebon.
Siapa yang ada aplikasi Quran yang itu ibu-ibu? Yang bisa terus type tuh. Jam lah Ustazah punya. Ibu Asfa ada kah? Tak ada. Type gimana Ustazah? Al-Quran yang Langsung cari gitu. Yaumun Jam. Saya dah save tadi dia. Okay, next ialah tak apa. Yaumul yang ketiga, Yaumul Qisas. Yaumul Qisas. Kita biasa dengar perkataan Qisas ya. Yaumul Qisas. Qaf, Sad, Alif, Sad. Qisas. Qisas artinya apa bahasa Melayu Qisas, ibu-ibu? Sama, maksudnya pembalasan yang sama. Setimpal. Jadi nama hari kiamat dia adalah Yaumul Qisas. Kalau Qisas itu di dalam surah Al-Baqarah yang berdekatan dengan itu ayat puasa. Kalau ayat puasa 183 kan surah Al-Baqarah kutiba alaikumusiyam. Kalau Al-Qisas kutiba alaikumul qisas. Qisas boleh terjadi di dunia, boleh terjadi di sana. 183 surat tentang Puasa. dia mundur ke sana sampai 178. Sampai 178. Al-Qisas. Nama lain hari kiamat ialah Yaumul Qisas. Jumpa? Ya. Okey. Ibu-ibu. Jadi kisas ini boleh berlaku di dunia. Kalau bila dah berlaku di dunia Ustazah macam mana tu? Di sana sudah selesai ke? Di sini sudah selesai. Maka di sana pun sudah selesai lah. Dah settle lah kira. Bunuh B. Membunuh B. Membunuh B. B mati dah. Kemudian dibunuh juga. Dibunuh. Kalau tidak dibunuh macam kita sekarang ini Ustazah, orang dia tak bunuh, dia masuk penjara. Macam mana? Masuk penjara berapa lama? Yang masuk penjara dari depan keluar di belakang itu belum kisas lah tu. Dia tak terlepas nah. Maybe dia terlepas di mahkamah dunia tapi dia tak terlepas di mahkamah akhirat. Atau dia sepatutnya dihukum mati tapi dia bebas. Tapi mungkin dia bayar diat saman lah diat. Ya. Atau mungkin dia dimaafkan oleh keluarganya. Keluarganya kata okey, tak payah bunuh si B, bunuh B. Tak payah bunuh si A ni tapi bayar ganti rugi. Tak payah kasih melayang nyawanya, bayar kita ganti rugi. Berapa? 2 juta. Dah lah tu. Selesai. Kan ada dia punya ibu-ibu. Di sini kan ada ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas. Hukuman yang sama ya, seperti kejahatan dilakukan atas diri manusia. Fil qatla, dalam pembunuhan ya. Al-hurru bil hurri. Kalau orang itu orang merdeka, ya harus ganti orang merdeka. Wal abdu bil abdi. Kalau orang itu slave, kena buat slave jugalah. Yang dibunuh itu untha. Al-untha perempuan. Kalau yang dibunuh al-untha, bil untha juga. Okay. Ibu Asma, sambung dia punya translation. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un.
Bentar Ustazah, ini Hai, siapa yang siap? Faman Ufia. Kita baca dari awal. Laju. Kak Manja. Al-Baqarah ni kan? Iya, Al-Baqarah 178. 178. Baik. 178. Baca dari awal Ya ayyuhallazina Sudah, amanu. Ustazah dah baca tu. Translation. Translation. Wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu menjalankan hukuman qisas, yakni balasan yang setimpal dalam perkara orang yang mati dibunuh, iaitu orang merdeka dengan orang merdeka dengan orang merdeka, hamba dengan hamba, dan wanita dengan wanita. Faham tak tu? Faham itu? Faham ke? Yang penting harus sama gitu kan Ustazah. Yalah, perempuan. Ya biasa mata sama mata gitu kan Ustazah, kalau maksudnya ya itu maksudnya sama gitu kisos itu kan. Perempuan. Bunuh B perempuan. So dia kena ambil lah perempuan juga dan bunuh. Ya, dia kena belajar hukum qisas. Yang dia bunuh orang merdeka, dia kena balas dari sana pun mana keluarganya orang merdeka dibunuh. Yang membunuh itu ke yang dibunuh. Kalau dia tak lari lagi, kalau dia dah lari, macam mana? Jadi kalau yang mati itu seorang hamba, pihak sana pun harus menebusnya dengan hamba. Itu kisah yang berlaku di dunia. Jadi suku A membunuh suku B, yang dibunuh adalah lelaki. Yang membunuh adalah lelaki, yang dibunuh lelaki. So, dorang kena ganti lelaki jugalah dari pihak suku A sana. Begitu. Kalau yang dibunuh perempuan, perempuan juga. Okey, settlekan dekat sini. Okey, sambung Kak Manja. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un. Maka sesiapa yakni pembunuh yang mendapat kemaafan daripada saudaranya, yakni pihak yang terbunuh, fattiba'un bil ma'ruf. Maka hendaklah yang memaafkan itu mengikuti dengan cara yang baik, dan yang dimaafkan pula harus wa'ada'un ilaihi bi ihsan. Hendaklah menunaikan bayaran diat dengan cara yang baik. Diat itu tebusan lah ya. Diat itu tebusan Ustazah ya. Ya, diat. So katakan keluarga cakap tak apa bunuh, bayar kami. Berapa? Sekian-sekian. Jadi fattiba'u bil ma'ruf wa'ada'un ilaihi bi ihsan. Misalnya dia maafkan lah kan. Jadi yang di sana dengan ma'ruf, yang di sini dengan ihsan. Dalika takhfifum min rabbikum wa rahmah. Yang demikian itu adalah suatu keringanan daripada Tuhan kamu serta suatu rahmat. Masya Allah ya. Faman i'tada ba'da dhalika falahu adabun alim. Sesudah itu sesiapa yang melampaui batas dengan membalas dendam terhadap yang dimaafkan itu, maka baginya azab yang pedih. Kan sudah maafkan, mana tahu ada pihak ketiga yang mengapi-apikan. Kau maafkan je. Kalau aku tak boleh tu. Dia mungkin buat satu hela lagi baru terjadi lagi. Kalau nggak ketemu gimana Ustazah? Maksudnya bayaran diat itu maksudnya nggak ketemu gitu. Maksudnya nggak sanggup gitu dibayar, tapi ya nggak perlu juga. Maksudnya kayak pembunuhan gitu. Maksudnya yang korban. Sekarang kan dia bukan settle dia dengan dia. Dia harus melalui mahkamah. Diat itu. Iya, dia tak boleh tentukan begitu. Dia ada dia punya aturan daripada mahkamah macam mana yang dia putuskan. Setiap daerah itu macam akad nikah tu lah kan. Setiap daerah kan berbeda. Ini sekarang tapi ini di hukum Islam berarti, maksudnya kalau di Indonesia gitu maksudnya nggak ada kan maksudnya ya? Selalu hukumnya hukum pidana, maksudnya masuk penjara. Iya. Lepas tu dah masuk penjara mungkin dia denda. Lepas tu kan mungkin dia masuk dari depan, pintu penjara tu depan. Lepas tu dia keluar dari belakang. Kita ingat dia masih dalam penjara, rupanya dia dah keluar.
Mungkin dia bayar kepada pihak mahkamah ke macam mana. Yang macam ni dia tak akan terlepas di akhirat. Dia tak akan terlepas. Hari ni ada orang buat diat macam ni? Tak ada. Ada orang buat kisah? Tak ada. Masuk penjara. Atau dia bayar. Kemudian dia maknanya belum terlepas daripada, dia belum terlepas lagi daripada hukum kisas di dunia. Maksudnya tak settle. Makanya hari kiamat dipanggil Yaumul Qisas. Nak settle pula kat sana. Okay. Penamaan-penamaan itu memang sangat berkaitan dengan kejahatan-kejahatan yang dilakukan. Terbalas ke, tak terbalas ke. Itu semua akan diuruskan di sana. Okey. Dah berapa dah? Dah 3 dah Itu Ustazah. Apa lagi? Susun betul-betul itu ya. Susun dulu dia punya ni. Aduh, Ustazah punya handphone bermasalah lah Kak Anja. Tak boleh nak ni ya. Ha? Anja ni pun handphone. Handphone tua Ustazah. Dia kadang-kadang dia buat dia kadang-kadang dia buat hal dia sikit lah. Dah faham. Dah berat sangat tu Ustazah. Sekejap ya, sabar ibu ya, sabar ya. Sebab saya nak rujuk kepada Quran. Ada yang tak ada dalam Quran, ada yang ada. So saya nak cari perkataan yang ada tu. Okey, Yaumul Araqah. Coba tengok surah apa ini? Yaumul Araq al-alami huwa yaumul. Saya sedang cari ayatnya itu loh ibu-ibu. Hari di mana semua manusia berpeluh. Berpeluh. Ain ra qaf. Ain ra qaf. Araq. Araq itu berpeluh. Sudah? Yaitu itu dalam hadis Nabi ya. Semua Ini hadis ya? Ini hadis ya Ustazah? Ya, semua manusia peluhnya ada yang sampai ke betis, ada yang sampai ke leher, bahkan ada yang tenggelam dengan peluh. Biasa dengar ya? Itu ibu-ibu biasa dengar ke tak pernah dengar? Biasa Ustazah. Biasa. Biasa Ustazah. Biasa dengar. Jadi iya hadis itu. Iya, maksudnya yang awalnya apa? Matahari di dekat, maksudnya sangat dekat, hanya sebatas tangan gitu, apa sejengkal tangan gitu, sehingga ya itu manusia berpeluh-peluh dan ada yang tenggelam, ada yang gitu-gitu kan Ustazah ya kalau nggak salah. Iya, adalah ta'rif lah dia sama Al-Quran. Ya betul. Itu kita itu ibu-ibu boleh tekan dalam, kalau ibu-ibu ada apa namanya, ensiklopedia hadis pun boleh nampak, atau tidak langsung tekan je hadis tentang Ustazah, ada riwayat Muslim, riwayat Al-Bukhari. Okey, baca Kak Ati.